Hai semua, selamat datang ke video review bersama Monster. Dan untuk hari ni, kita nak unboxing figura terbaru keluaran Monster, iaitu figura Mekamato. Figura Mekamato ni sudah boleh didapati di pasaran dengan harga RM49. Figura terbaru keluaran Monster ni memberikan sedikit kelainan di mana ia diletakkan dalam kotak yang cantik. Figura Mekamato ni memang agak menarik. Seperti anda lihat, kepala dia boleh berpusing, tangan dia boleh gerak, kaki boleh gerak dan boleh buat posing yang sangat-sangat cool. Jadi lepas korang dah main figura ni, korang boleh simpan balik dalam kotak dan display. Seperti figura-figura sebelum ini, figura Mekamato ni juga didatangi dengan satu senjata, iaitu Mecha Blaster. Jadi jangan lepaskan peluang ni untuk dapatkan figura Mekamato anda di pasaran sekarang. Sekian saja video review kita pada kali ini. Kita berjumpa lagi di video yang seterusnya. Bye!